No, no, no. Aku dah belanja free gegar. Siapai. Kak, buka kak. Kak, buka kak. Buka macam kak. Aku dah bagi duit. Ni apa butik hati tu? Dia jenis bodoh. Bodoh gimana? Memang masuk lah. Apa tu? Kau gangster sangat lah. Apa ilah apa? Kau dah gimana bodoh tu diam? Apa? Mana boleh naik kereta? Aku jaga. Laju kan? Sana lah. Orang nak berdiri bodoh. Sabarlah. Alamak. Tak tahulah. Kau masalah putih. Pandang je. Hello buddy, my name is Tommy. Hari kita nak main game. Oi! Okay, so hari kita nak main game GTA 5 online. Tapi hari ni kita orang nak serious ke serious. Sebab hari ni kita nak cari kebenaran, keperluan, kemiskinan, kekayaan, kisah misteri, suara, perempuan gelap dan bayang-bayang kereta. Dan juga jumpa lembaga Puntianak di rumah di rumah Jo. Jadi kita diamlah. Pergi sana pergi. Siapa kau lalu tu? Siapa dia? Siapa lah tu? Ada orang lain tu. Ada lain mana? Mana? Aku lu pula. Kita pergi kat Jo. Eh bodoh. Wei, bubari. Apa bubari? Bubari je. Tunggu lagi depan kau. Duduk tengah-tengah kak. Jadi Jok, gerak lah. Tak, kereta aku meletup eh. Meletup itu kereta aku. Ui, tembus. Aku pelik kat mana ni. Ya, tembus. Ya, tembus tu. Bap. Oh, okey dah, siap. Okey, keluar. Tepi. Okey, so kita nak buat misteri kita yang pertama, iaitu kita nak dengar suara budak. Aku pakai controller. Aku tak pakai controller. Kita akan dengar suara budak perempuan gelak di bawah terowong. Okey, jadi kita akan dengar, okey. Kita ada mantra juga kan, Fabio, kita baca juga. Tapi so kita jangan kita masa, jom kita pergi misteri pertama kita. Okay, let's go guys. Okay, berhenti kita, jangan masuk. Nanti fail. Alright. One, so one by one. So tepi ya. Pakai helmet baru. Oh,
Oh, kita kena atasi dia dulu sebelum masuk hantu ni. Yeah. Alright, so inilah dia ke gua dia ke. Cuba tahu guys. So kita ni serious eh, bukan kita tak ada bukan funny moment eh. Okay, so kita apa? Kita dah lengkap dah sasara ni. Kita akan pakai baju hitam. Woi, ni ke? Oi. Oi, sabar je. Belum start lagi. Betul. Okay. Jadi kita kena gerak sekarang. Okay, let's go. Oh, sabar. Jap. Okay, kita kena buka lagu seram. Okay dah. Sekarang. Okay. Okay. So, kau pernah dengar cerita bawa terowong ni? Ada orang mati bunuh diri. Pernah dengar? Pernah. Ui, depan tu gangster ni, dia tak takut eh? Ui, Joker. Sini Joker. Jangan tiba. Jangan bunuh. Susah yang keluar. Okay, first. Okay. Okay, sebelum aku buka. Ini selalu kita orang main masuk. Sekarang okay, tak boleh. Okay, so kat sini. Okay, kita kan berhenti sini, berhenti. Okay, semua orang kena wajib 4%. Tidak boleh terpesan. Okay. Okay, 4%. Okay, so... Oh! Tak berhenti! Okay, so suara tu, suara perempuan tu Fabio masih jauh. Korang kena jalan kaki dulu. Lepas tu korang... Okay, sini guys. Kita kena cerita dulu. Bukan cerita dulu. Okay, sinilah tempat mayat yang banyak kumpul tu. Sampai sekarang. Betul lah mayat kumpul. Haa, sinilah mayat dia kumpul tu. Nama yang last kali mati, nama dia Susan. Susan? Haa. Susan. Yang anak, nama anak dia Zah. Nama dia anak Zah. Haa, Zah. Haa, jom. Boleh jelaskan. Nama dia Zah je. Apa yang sedap lagu? Dia pun je. Oi. Jom kena jom. Jangan sebut sah-sah weh. Oh. Ada orang jerit. Okay, sampai. Ada orang jerit. Okay. Benda tu timbak ni. Okay. Uji. Oh, nyamuk. Uji, nyamuk. Nyamuk lintas. Cukup? Cukup. Lagi, sikit. Cukup. Asalnya aku mati ni. Sikit. Sampai dah. Okay, semua dengar tu. Dalat dah. Semua dengar bunyi. Semua dengar bunyi gendang tu. Okay, dengar eh. Okay, sini. Sinilah dia, nampak ni. Nampak tak baju putih? Nampak tak? Kita kena berdiri sekeliling depan ni. Depan kain putih ni. Ni baju dia, yes. Ni baju dia. Ni dah baju terakhir dia mati. Habis yang macam daun-daun tu. Ah, dawai eh. Oh, ini tali dia punya ikan perut. Sebab dia tak makan. Dia kena dia sesara ni. Mana Aduan ni biru dengan hijau eh. Joe turun. Nakal lah dia ni. Nak kena debab ke? Oi, dia kena debab. Haa. Jangan. Dia kena rasuk ke? Tapi dia tak jadi lagi. Aku test. Joe masuk, Joe. Okay, kita pada ya. So ini the moment tu kita akan dengar ya, suara tu ya. Okay, tapi so semua jangan lari eh. Kau dengar wih, belum apa dah terkejut ya. Okay. So kita kena ada 3 perkataan kita kena sebut benda. Jadi kita ada 3 orang, kita salah seorang satu perkataan. Hello ya Datuk. Business RM30,000. Ya, saya bawa longkang ni, jadi kita call balik eh. Okay. Belum kan tak ada line dengan enjin. Datuk. Buat bisnes. Tentu tentu dia call aja orang call eh. Ya, si orang kaya. Lupa. Menuju sikit ni. Okay, so kita kan ada 3 bahasa yang lain. Pertama, German. Ui. Kedua, Spain. Ketiga, Korea. Ah, ya Datuk. Bisnes kat mana? Dekat Amerika? Bukan Korea, Spain dengan German eh. Okay. Okay. Berapa? 30 juta? Oh, murah sangat. Okay, boleh. Tak gaduh ke? Start Jo. Start baca. Cepat, phone aku 3 ni. Okay, kau mula Jo. Menye. Tu kan German Jo. Yang tipu Jo. Kita dah ada skrip. Force clock to perkonnya. Killer. Biomi, terbakar. Oh, kau Korea. Itu pasal apa? Oh, Korea. Aku cakap ni. Okay. So kita kena ingat dulu, kita kena berhenti dulu. Okay, so kau apa je tadi? Cepat je, mantra je. Kau kena ingat.
Ada lagi. Dua kali tak sama. Dua kali tadi. Dua kali tadi. Okey okey. Okey sekali okey. Apa ni? Kait gini kan tau. Tiga dia petis petis tu. Sebab kena panggil dia. Okey. Pendek je kan. Ha? Apa? Pendek je kan. Seminit apa? Pendek je kan mantra. Ha, pendek je. Okey. Swaps clack clack sus clan nyom pria. Okey, ulang balik, ulang balik, ulang balik. Mata di kokoko. Okey, aku Korean. Okey, anu aseo. Ai. Senang. Ai cepat lah panggil ni. Banyak gini. Okey. Okey, semua sembah. Okey, sembah, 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 sembah. Okey, ready eh? Okey, semua live masing-masing. Okey, dah. Shh. Okey, senyap dulu. Okey. Pada sampai tengok korang kena turn on lagi okay? Volume korang kau kuat sekali pakai headset ke okay? Tu semua. Ni apa ni tosak ni? Camera eh? Oh, camera. Oh. Wah, itu. Oh, tak ada, tak ada. Jaga dia soalan eh, kuih ni. Okay, so semua sembah eh. Okay. Semua ingat lah masing-masing eh. Okay. Dengar dulu, dengar dulu. Kekrim dulu, dengar dulu. Kau kena dengar suara perempuan tu, okay? Kau boleh baca mantra ni. Eh, pandai-pandai bodoh. Oh, insyaAllah. Simpan semua, simpan, simpan, simpan. Simpan, tak boleh pegang. Jangan kapak, tak ada kapak. Okay. 3, 2, 1, go. Jo. Swap sklap klik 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 trau. Manta di kuku. Anu saya. Lari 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 lari. Diam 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 diam. Oi boleh lagi. Oh ni oh ni oh ni yang dulu. Hijau hijau tu hijau hijau tu hijau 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 tu hijau hijau tu tu hijau tu tu. Kejar, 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 buntut. Kejar. Hahaha. Cari tak jadi. Ya jadi, ya jadi bodoh. Ambil sai guys. Ni boleh real life, ni boleh real life. Ini boleh real life semua. Okay. Ambil sai. Tolong. Tolong. Okay. Nah. Okay. 3, 2, 1. Pipi. Eh babi. Eh juga. Stop! Stop! Joe! Oh, killer! No, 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 no! No, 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 killer! Oh! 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 Mampu ya, Joe! Mampu ya, Joe! Oh! Wih! Oh no no. Ayo ikut. Kali tu. Mari race race yo, mah. Oh, race lah, okay race. Apa? Kita upgrade apa bus? Okay, race race. Satu, satu, dua, tiga, kejar, kejar, easy lah kejai. Easy. Oh. Dia laju wei. Papa. No. No. Yes. Dah bisa. Dah bisa. Okay. No. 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 Wow!
Pinjam mana duit? Mayu! Pasal dia Mayu! Kau watch! Free kau watch! Guys.